Ke bawah Duli Sultan Hasan Al-Bolkiah petang tadi berangkat ke Dubai bagi menghadiri sidang kemuncak iklim dunia yang akan diadakan pada awal Desember ini. Berangkat bersama ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah Duli Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Matin. Sebelum berangkat dari Istana Nurul Iman, doa selamat dibacakan oleh Mufti Kerajaan Yang Berhormat Pehin Datu Seri Maharaja Dato Paduka Ustaz Haji Abdul Aziz bin Junet. Berangkat di hangar penerbangan bagi menyembahkan selamat berangkat ke hadapan Majelis ke bawah Duli Yang Maha Mulia ialah kerabat diraja.